Ismet Ulam Raja mempunyai 3 orang anak lelaki. Abdul Wahab, anak yang sulung. Abdul Wahib, anak yang tengah. Dan yang ini, Abdul Wahu, anak yang bongsu. Cah, orang nak bercerita, dia pun nak bercerita, sibuk ajalah. Diam dah. Bagi yang tidak mengetahui, filem 3 Abdul merupakan filem terakhir P. Ramlee berlakon dan mengarah di bawah syarikat Malay Film Production. Filem ini juga merupakan filem pertama arahan P. Ramlee menggunakan angka 3 sebagai tajuk filemnya. Sebelum mengarahkan filem ini, P. Ramlee telah ditawarkan oleh Ran Ran Show untuk mengarahkan sebuah filem Melayu di Hong Kong. Filem yang telah disediakan sendiri skripnya oleh Ran Ran Show ini bertajuk Seniwati dan ia merupakan arahannya yang pertama di bawah studio kepunyaan Shaw Brothers di Clear Bay Water, Hong Kong. Di samping itu, Ran Ran Show juga turut meminta P. Ramlee menyediakan 3 buah skrip filem lain untuk diarahkannya di sana. Menurut Allahyarham Dato' Aziz Sattar, P. Ramlee telah merancang untuk membuat filem Bujang Lapuk di Hong Kong. Selain Bujang Lapuk di Hong Kong, terdapat juga sebuah filem bertemakan Bujang Lapuk yang gagal dibuat, iaitu Tongkat Bujang Lapuk, lakonan oleh Seniwati Sri Dewi. Mengikut perancangan untuk menghasilkan filem Seniwati yang akan dibuat dalam warna-warni dan bidang showscope, pelakon-pelakon yang dijangka akan ke Hong Kong itu antaranya Sarimah, Yusof Latif, Zahra Agus, Ahmad Nisbu, Kuswa Dinata, Sharif Dol dan Udo Omar. P. Ramlee berhasrat ingin mendirikan sebuah kampung Melayu di Hong Kong seperti orang Cina mendirikan kampung di Singapura. Tidak beberapa lama kemudian, berita mengenai P. Ramlee ingin berhijrah ke Hong Kong itu sampai kepada pihak media. Reaksi yang paling hebat adalah berupa sebuah artikel yang ditulis oleh Bintang Kecil dalam berita harian 6 Julai 1963 dengan tajuk "Apakah untungnya apabila P. Ramlee membuat filem di Hong Kong?" Lantas persoalan itu dijawab P. Ramlee dengan menyatakan bahawa tujuannya membuat filem dalam bentuk showscope adalah untuk meninggikan taraf filem Melayu supaya standar dengan filem-filem antarabangsa yang akan dapat disaksikan oleh orang-orang di luar negeri. Namun mereka merasa sangsi dengan alasan yang diberikan itu. Apabila pihak union di Studio Jalan Ampas mendengar perkabaran itu, mereka telah meminta tuntutan bayaran kerja yang lebih tinggi kerana mereka menganggap pihak studio mampu untuk membuat filem di luar negara. Namun apabila permintaan mereka itu tidak ditunaikan, persatuan ini telah membuat bantahan terhadap filem yang bakal dibuat di Hong Kong itu dengan menyatakan sekiranya projek filem ini diteruskan akan menyebabkan terjadinya perpecahan antara pekerja studio. Selain filem-filem Melayu yang dihasilkan di sana tidak akan menampakkan ciri-ciri kemelayuannya yang tersendiri. Hal ini membuatkan pihak Shaw Brothers terpaksa bersetuju untuk membatalkan projek filem Seniwati yang bakal dijalankan di Hong Kong itu. Berikutan hal itu, P. Ramlee sangat kecewa dengan tindakan rakan-rakan sekerjanya, terutama yang berada di bawah naungan union. Dengan kekecewaan itu, P. Ramlee telah mengarahkan filemnya yang terakhir di MFP, iaitu 3 Abdul. Namun, ketika mengarahkan filem ini, ketekunannya untuk menjadikan filem ini sebagai yang terbaik tetap tidak diabaikannya. Filem 3 Abdul dilihat sebagai di antara filem-filem komedi terbaik yang diarahkan P. Ramlee, baik di Malay Film Production maupun di Merdeka Film Studio, walaupun jalinan ceritanya agak ringan dan tidak masuk akal. Cerita yang dipadankan dari cerita dongeng orang-orang tua dengan lakon layar dan dialognya diusahakan oleh P. Ramlee sendiri ini sangat menarik dan membuat penonton tidak keringgusi dari awal hingga ke akhir filem. Filem ini juga memiliki pelbagai pengajaran dan persoalan yang ditimbulkan mengenai ketamakan manusia terhadap harta hingga sanggup membuang sanak saudara dan membuat tipu helah supaya harta yang dimahukan itu didapatinya dengan apa cara sekalipun, termasuklah mengguna tipu muslihat. Dari segi pengarahan, P. Ramlee berjaya mengubah beberapa watak pelakon yang biasa kita lihat di dalam filem dengan perwatakan serius kepada watak yang boleh dianggap lucu, misalnya seperti pelakon Eskadar Isman dan Haji Mahdi yang jarang-jarang sekali membawa watak komedi. Begitu juga dengan ketiga-tiga pelakon wanitanya, lakonan Seniwati Sarimah, Mariani dan Dayang Sofia. Pada keseluruhannya, filem ini baik dari segi persembahannya. Dari segi lagu dan irama pula, P. Ramlee telah menyelitkan 4 buah lagu di dalamnya seperti lagu 3 Abdul nyanyian Saloma, Bunyi Gitar, Tolong Kami dan Sedangkan Lidah Lagi Tergigit nyanyian P. Ramlee dan Saloma. Apa yang menariknya mengenai lagu Sedangkan Lidah Lagi Tergigit
B. Ramli telah menggunakan irama lagu filem Bollywood, iaitu Hey Apnadil Tu Awara, nyanyian Herman Kumar. Tu Awara. Lagu ini juga pernah dirakamkan oleh penyanyi R. Azmi ke Piring Hitam dengan judulnya Bulan Mengambang. Di langit biru, bulan mengambang, tidak jemu mata memandang. Di langit biru, bulan mengambang, tidak jemu mata memandang. Manakala adegan dalam lagu Tolong Kami diilhamkan P. Ramli daripada filem Boot Polish, iaitu babak dalam lagu Tumhare Tumse Daya Mangga Tehe. Jika kita amati dengan lebih mendalam, irama dan lagu tersebut seakan-akan sama dengan lagu Tolong Kami. Selain itu, babak pertemuan di awal filem antara Abdul Wahab dengan Ghasidah mempunyai persamaannya dengan pertemuan di awal filem antara Dev Anand dengan Nutan dalam filem Manzil, di mana masing-masing menjual mahal. Selepas selesai sahaja mengarahkan filem ini, P. Ramli telah meninggalkan Singapura pada 16 April 1964 menuju ke Kuala Lumpur untuk bertugas di Merdeka Film Studio. Walaupun beliau tidak sempat untuk menonton preview filem ini di Singapura, namun beliau tetap menontonnya di Pawagam Federal Kuala Lumpur bersama Saloma dan Ramli Ismail. Filem ini juga merupakan filem terakhir P. Ramli berpasangan dengan Sarimah di MFP, dan filem yang ke-44 P. Ramli berlakon dan yang ke-17 mengarah di Malay Film Production. Selain itu, filem ini juga merupakan kali terakhir seniman Haji Mahadi membintangi filem arahan P. Ramli sebelum meninggal dunia pada 20 Februari 1983 dan dikebumikan di Seremban, Negeri Sembilan. Antara perkara yang paling menarik tentang filem Tiga Abdul ini, seorang wanita Melayu dari kampung Maxwell telah memberikan nama tiga orang anak kembar mereka dengan nama Abdul Wahab, Abdul Wahid dan Abdul Wahub. Ditanya bagaimana beliau memilih untuk menamakan anak-anak kembarnya itu dengan nama Tiga Abdul ini, dengan tersenyum, wanita yang dikenali sebagai Cik Hanifah binti Muhammad Abdul Rahman menyatakan ianya dipilih berdasarkan filem Tiga Abdul itu sendiri. Begitulah sedikit sebanyak mengenai penglibatan terakhir P. Ramli di Malay Film Production. Selepas filem terakhirnya itu, beliau telah berhijrah ke Kuala Lumpur dan berkhidmat dengan Studio Merdeka menerusi filem pertamanya, Sitora Harimau Jadian. Kedatangannya ke Kuala Lumpur adalah untuk mengabadikan diri secara langsung kepada negeri tempat tumpah darahnya, dan beliau bercita-cita akan mengangkat martabat tanah Melayu dalam bidang filem antarabangsa.